kar bidadari daripada tahajudnya. Langkah mudah membiasakan diri bangun malam, meninggalkan enaknya tidur. Buku ini memberi motivasi berterusan bagi sempurnakan sasaran beristiqomah menunaikan tahajud. Kenikmatan yang dirasakan orang-orang bermunajat dalam kegelapan malam jauh lebih lazat daripada kesenangan yang dirasai oleh orang-orang yang suka berhibur dengan alatan hiburan. Allah SWT berfirman, bangunlah pada sebahagian dalam waktu malam lalu tunaikanlah solat. Ia menjadi amalan sunat buat kamu. Semoga Tuhan kamu membangkitkan kamu pada kedudukan yang terpuji. Surah Al-Isra ayat 79. Sesiapa yang bangun di waktu malam dan membangunkan isterinya, kemudian kedua-duanya mengerjakan solat sunat 2 rakaat secara berjemaah, maka kedua-dua mereka akan dicatat sebagai lelaki dan perempuan yang banyak berzikir mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis riwayat Abu Daud. Melalui buku Mahar Bidadari daripada Tahajudnya ini, pembaca sekalian diajak untuk meningkatkan semangat yang jitu bagi meraih kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya solat dan bangun malam ini merupakan amalan yang sangat ringan bagi hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, Engkaulah Tuhanku, berilah kami sifat istiqamah. Berilah kami sifat istiqamah dalam melaksanakan ibadah bangun malam ini.